Selamat kembali ke YouTube Pibon Channel. Ada satu fakta yang menakutkan tentang perniagaan. Lebih 90% perniagaan akan gagal setelah 3 tahun beroperasi. Zaman perniagaan secara cuba-cuba sudah berlalu. Perniagaan zaman ini perlukan ilmu. Rakan saya yang berniaga kecil-kecilan mempunyai prinsip perniagaan, apa susah-susah berniaga hendak pergi kursus dan baca buku. Jual sahajalah barang. Saya berkeyakinan bahawa ini adalah faktor kenapa status perniagaan beliau cukup-cukup makan sahaja. Apabila isu ini dibangkitkan, ada orang mengatakan dia mempunyai bukti bahawa berniaga tanpa ilmu pun boleh berjaya. Beliau memberikan contoh seorang makcik yang menjual nasi lemak berdekatan rumah saya sebagai seorang peniaga yang berjaya tanpa ilmu perniagaan. Pertama sekali, perlu diketahui bahawa definisi berjaya adalah subjektif, berlainan daripada individu ke individu yang lain. Jika makcik berkenaan mensasarkan pendapatan bersih RM50 sehari, dan beliau memperolehi RM70 sehari, beliau boleh mengatakan bahawa beliau sudah berjaya. Tetapi adakah pendapatan RM70 sehari adalah sasaran anda? Saya suka menganalogikan isu keperluan menjadi peniaga berilmu ini dengan peraturan jalan raya. Ada sesetengah orang kampung yang bersikap pesimistik. Apabila berhadapan dengan apa jua persoalan yang berkaitan keperluan ilmu pengetahuan, mereka akan mengatakan bahawa kalau sesuatu perkara ditakdirkan terjadi, ia akan terjadi juga. Katanya, Allah kalau hendak jadi dia akan jadi juga. Kenapa kerajaan mewajibkan pemakaian topi keledar di kalangan penunggang motosikal? Tidak terdapatkah penunggang motosikal yang memakai topi keledar yang mati kemalangan? Banyak juga yang meninggal dunia tetapi kenapa kerajaan masih mewajibkan pemakaian topi keledar di kalangan penunggang motosikal? Kerana kerajaan tahu bahawa pemakaian topi keledar boleh mengurangkan risiko kematian jika berlaku kemalangan. Begitu juga dengan peranan ilmu dalam bisnes. Ada sesetengah golongan berniaga tanpa ilmu tapi masih boleh berjaya. Tetapi berapa kerat sangat golongan yang sebegini? Mereka ibarat pepatah Melayu, untung sabut timbul, untung batu tenggelam. Kejayaan adalah nasib-nasib sahaja. Bacalah biografi usahawan-usahawan berjaya dan anda akan dapati bahawa salah satu ramuan utama kejayaan mereka adalah minat mereka terhadap ilmu pengetahuan. Frasa-frasa berkuasa. Terdapat beberapa proses minda yang perlu dilalui sebelum manusia bersetuju untuk membeli. Terdapat juga beberapa halangan mental yang perlu diruntuhkan sebelum prospek membeli produk syarikat anda. Halangan-halangan mental berkenaan adalah fitrah semula jadi manusia seseorang bimbang jika beliau membeli produk berkenaan apakah wang yang dikeluarkan mampu mendatangkan hasil yang setimpal. Jika anda hendak memahami halangan mental berkenaan, anda perlu melakukan satu proses yang mudah. Anda perlu meletakkan diri di tempat pelanggan. Tentu sekali anda pernah didekati oleh juru jual ketika membeli belah di pasar raya. Adakah anda terus membeli produk yang diajukan? Tentu sekali tidak. Minda separa sedar akan berkata, alah, juru jual memanglah dia kata produk yang dijualnya bagus. Perkara yang sama akan berlaku kepada prospek anda ketika anda mengadakan aktiviti jualan dan pengiklanan. Bagaimana anda meruntuhkan halangan-halangan minda berkenaan? Dengan frasa-frasa tertentu yang sudah terbukti keberkesanannya. Sebelum melakukan aktiviti pemasaran, pengiklanan khususnya, anda perlu mengetahui motif prospek membeli. Anda perlu bertanya dan menyelidik pasaran terlebih dahulu. Berniaga tanpa strategi adalah amat berbahaya. Di antaranya adalah menjual produk yang anda suka, bukan apa yang pelanggan suka. Di samping itu, ada yang menjual tanpa melakukan penentuan kos, berniaga seolah-olah rumah kebajikan. Semasa zaman belajar, saya pernah didekati oleh seorang juru jual ketika keluar dari sebuah pusat membeli belah. Beliau menjual pengilat kereta. Kelihatan beliau sangat usyuk menceritakan produk yang dipromosikannya dan kedengaran produk yang dipromosikan sangat bagus, katanya diimport dari luar negara dan diiktiraf oleh beberapa badan yang berkaitan. Pada akhir perbualan berkenaan, beliau bertanya kepada saya sama ada saya berminat untuk membeli kerana mereka mengadakan promosi harga pada minggu berkenaan. Saya berasa kasihan tetapi terpaksa berterus terang bahawa saya tidak mempunyai kereta. Cerita berkenaan adalah bukti bahawa walaupun syarikat anda mempunyai produk terbaik dalam pasaran, belum tentu anda akan memenangi persaingan. Benarkah produk hebat, bisnes berjaya? Ramai di kalangan kita mengenali Celcom. Ia adalah sebuah syarikat telekomunikasi yang mengungguli pasaran suatu masa dahulu. Ramai orang mengetahui bahawa Celcom mempunyai teknologi termoden yang jauh mengatasi pesaing-pesaingnya. Tetapi adakah Celcom mendahului pasaran telekomunikasi? Mengikut statistik terbaru yang dikeluarkan oleh AC Nielsen, Maxis adalah pendahulu dalam industri ini. Anda kenal McDonald's, Burger King, kedua-duanya adalah nama besar yang menjual produk yang sama. Tetapi yang mana yang lebih anda kenali? Saya pasti jawapannya McDonald's. Burger King telah memenangi anugerah kepuasan pelanggan melalui beberapa kaji selidik yang telah dijalankan. Ia juga diiktiraf sebagai menghasilkan burger terlazat. Tetapi seperti dalam kes Selcom, ia tidak menerajui pasaran. Dua situasi yang saya kongsikan itu bertujuan untuk menunjukkan bahawa sekadar menghasilkan produk yang terbaik tidak mampu untuk memastikan bisnes anda mendapat keuntungan besar. Ada banyak lagi pertimbangan selain penghasilan produk yang hebat dalam menjamin bisnes memperolehi keuntungan besar.